Activity 3.3 mengkaji kesan larutan hipotonik, isotonik dan hipertonik terhadap sel haiwan. Jadi yang ini ni eksperimen ni dia kamu boleh buka muka surat 61. Ya, muka surat 61. Sepatutnya warna lah Muka surat 61 buku teks ya, buku teks KSSM. Ha nah, jadi dekat tepi tu dia ada uh, perkataan eksperimen. Jadi, eksperimen ni sepatutnya tak boleh buat dekat rumah lah, kena buat di sekolah dan sepatutnya cikgu-cikgu kamu, uh, ya cikgu kata 4 kata 5 kan, kena buat eksperimen ni. Sebab eksperimen ataupun amali ada uh, ditanya, okay? ada ditanya untuk peperiksaan akhir ataupun dia ada markah untuk uh, SPM biologi. Jadi nak tak nak memang wajiblah buat ya, wajib buat dan semestinya eksperimen-eksperimen ni pun ada juga ditanya dalam kertas satu dan dua. Ha, jadi nak tak nak memang sangat-sangat penting lah. Jadi apa benda yang cikgu buat sekarang ni, cikgu nak terangkan sahaja, nak bagi faham lah. Mungkin sebelum kamu nak buat eksperimen ni, kamu boleh dengar dulu video ni ke. Ha, sebelum kamu masuk lab nanti, kamu faham lah apa benda yang kamu buat. Daripada kamu apa ni masuk, kemudian kamu tak tahu apa kamu buat. Kamu tertanya-tanya kawan-kawan yang lain pun Kadang-kadang confuse juga, keliru juga apa yang nak buat ha, Jadi ini sedikit sebanyak cikgu cuba terangkan lah Jadi dekat lab tu, kadang-kadang dia boleh uh, Cara yang lain, kaedah yang lain, tak ada masalah Tetapi konsep dia sama Okey, konsep sama Sebab konsep yang penting dalam uh, eksperimen ni Atau aktiviti 3.3 ni Kita nak tengok kesan larutan Hipotonik Isotonik Dan hipertonik terhadap sel haiwan Jadi boleh sebut tentang sel haiwan ni Antara yang mudah sekali kita nak ambil Adalah uh, Darah lah Darah Jadi kita boleh lukakan sedikit Di hujung jari uh, Kemudian kita boleh keluarkan sedikit darah setitik atau Lebih uh, untuk kegunaan eksperimen ni uh, Jadi dia ada sepatutnya dalam makmal tu Jarum yang boleh digunakan untuk keluarkan darah tu dah ya, senang dia ya, tak susah ya uh, mudah sajalah untuk keluarkan darah ni uh, cuma kadang-kadang ada kawan-kawan kamu kemungkinan dia ada fobia kepada darah jadi bila dia nampak darah ni kemungkinan dia akan pitam jadi hati-hatilah itu sajalah yang uh, kemungkinan menjadi masalah bila jalankan eksperimen ni tapi kalau cikgu kamu dia ambil darah ayam ke uh, darah haiwan ke kan jadi tak ada masalah sangatlah uh, tetapi dah jadi satu masalah bagi dia lah untuk pergi cari pula darah ayam kan nak kena sembelih pula ayam jadi senangnya uh, ambil darah manusia yang ada dalam kelas tu ok jadi tanpa buang masa cikgu pergilah satu persatu kita ada penyataan masalah tujuan hipotesis pembeli ubah radas bahan prosedur kemudian kita ada pemerhatian atau keputusan kita ada perbincangan dan kesimpulan. Jadi, ini adalah perkara-perkara yang kena ada di dalam laporan. Jadi, kalau kamu tengok sini, yang ini semua adalah laporan, ya. Laporan. Ataupun report. Report kepada eksperimen. Jadi, kita dah jalankan eksperimen, kita kena tulis report atau laporan. Ini adalah format bagi SPM. Nanti kamu dah sambung belajar nanti, dia berbeza sedikitlah. Dia tak sama. Dia ada sedikit uh, penambahbaikan. Okey? Yang mana asas ini asas dia ada dalam laporan tapi untuk SPM ini adalah asas bagi laporan lah jadi dia ada perkara-perkara yang kena ada dalam laporan jadi bila sebut tentang aktiviti 3.3 mengkaji bila ada perkataan mengkaji ni apa dia tujuan ok ha, jadi orang tanya apa tujuan eksperimen ni dia mesti ada perkataan mengkaji Okay, mengkaji kesan larutan hipotonik, isotonik dan hipotonik terhadap sel haiwan kita pergi kepada pernyataan masalah jadi bila sebut tentang pernyataan masalah kena ada tanda soal dan dia kena ada perkataan yang uh, dia kata tanya okay, kata tanya uh, di bahasa Melayu sikit lah kata tanya yang akhir sekali tu dia ada tanda soal jadi di sini ni dia gunakan perkataan apakah kalau yang sebelum ni 3.1, 3.2 bagaimanakah kan? How? Kalau bahasa Inggeris. Kalau apakah ni? Uh, what? What? Okay? Apakah? Okay? What? Apakah kesan larutan hipotonik, isotonik, hipertonik terhadap sel darah merah? Kalau kamu nampak kat sini dia tulis perkataan larutan. Jadi kamu kena faham lah larutan tu apa. Jadi benda ni dia asas dalam sains. Kita ada larutan. Kita ada zat terlarut ataupun bahan terlarut. Okey, kita ada pelarut. Jadi tiga perkara asas ni, cikgu tak nak terang kat sini, tak nak ulang ya. Tapi sepatutnya bila sebut tentang perkara-perkara ni, benda-benda uh, ni kamu boleh terus terbayang apa benda kefahaman di sebalik larutan, zat terlarut, pelarut tu apa. Okey. Ha, jadi, dia melibatkan larutan. Larutan, ya. Larutan. Bukan benda lain. Bukan di dalam sel. Bukan di dalam darah. Tapi, dia larutan. Tambah-tambah pula, kita buat eksperimen. Kita buat eksperimen. Jadi, larutan. Jadi, larutan ni selalunya dia dah ditambah dengan air. Jadi, dia ada dalam keadaan air yang tinggi, uh, zat terlarut yang rendah. Dia ada air yang uh, rendah, zat terlarut yang tinggi. Okey. Ha, ataupun keadaan di mana sel dan di luar sel tu sama. Okey. Ha, jadi ini bab yang ketiga. Okey, bab yang ketiga. Kalau tengok bab ketiga ni buku teks muka surat uh, 60 lebih lah ya. Boleh uh, buka lah sama juga ya. Yeah. Cikgu pun ada buat video dah tentang bab ketiga ni. Kalau kamu rasa ada masa, kamu boleh tengok lah. Ya. Yeah. Okey, tujuan. Ha, uh, tujuan ni dah ulang. Tujuan ni sepatutnya ke atas. Tapi tak apalah kemudian kita nak tengok hipotesis jadi hipotesis ni adalah ramalan awal jadi banyak kali dah cikgu terang-terang hipotesis tu apa dia adalah ramalan ha, dalam sains ni kita boleh buat ramalan ya tapi kita buat ramalan bukan sesuka hati kita saja buat ramalan tak tapi kita buat ramalan tu berdasarkan pengetahuan yang kita ada sebelum-sebelum ni fakta-fakta yang kita ada sebelum ni ataupun kajian-kajian lepas yang dah dilakukan Ataupun pemerhatian yang telah dijalankan kita baru kita boleh buat hipotesis ramalan. Kita tak boleh sesuka hati buat ramalan tanpa kita ada pengetahuan, tanpa kita ada fakta, tanpa kita ada info. Tak boleh. ramalan tu dia ramalan yang apa ni tak berdasarkan kaedah sains. Okey. Jadi ramalan yang dalam sains ni dia selalunya kena berdasarkan fakta berdasarkan pengetahuan yang kita ada. Kita dah belajar tentang isotonik, hipotonik dan hypertonik. Jadi kita bolehlah buat ramalan apa kemungkinan yang akan berlaku. Okey? Ha, jadi selalunya macam orang buat ramalan cuaca kan. Kalau kita ni secara biasa kita nampak langit mendung. Jadi kita punya ramalan nak hari nak hujan lah. Tapi tak semestinya dia akan hujan. Jadi ramalan ni boleh betul dan boleh tidak betul. Okey? tapi dia berdasarkan pemerhatian lepas kita. Okey, hipotesis. Hipotesis sel darah merah kembang dan berterus apabila diletakkan dalam larutan hipotonik. Jadi kita panggil dia sebagai keadaan hemolisis. Sel darah tu mengalami hemolisis. Dia pecah. Jadi ini adalah benda-benda yang nak tak nak kamu kena ingat. Okey, hemolisis. Kemudian yang kedua sel darah merah mengecut apabila direndam dalam larutan hipertonik. Jadi bila masuk dalam larutan hipertonik dia akan mengecut ataupun dipanggil sebagai krenasi. Okey. Seterusnya sel darah merah tidak mengembang atau mengecut bila diletakkan dalam larutan isotonik, tidak mengembang dan mengecut. Seterusnya kita pergi kepada pemboleh ubah. Jadi pemboleh ubah ni ada tiga. Jadi tolonglah ingat bila selalu nanti kamu dah sambung belajar ke pergi mana-mana ke orang tanya tentang pemboleh ubah ni terus terbayang ada tiga ni. Yang pertama adalah dimanipulasikan, yang kedua adalah bergerak balas, yang ketiga adalah dimalarkan. Untuk dimanipulasikan adalah kepekatan larutan persekitaran. Okey, kepekatan larutan persekitaran. Jadi kita letak, kita gunakan, kita guna larutan isotonik, larutan hipotonik, larutan hipertonik. Jadi larutan-larutan ni dia berbeza kepekatan dia, berbeza kepekatan dia. Ha, jadi sebab itulah dia dimanipulasikan. Ada sel darah merah yang diletak dalam larutan hipotonik, ada larutan ada sel darah merah yang diletak larutan hipertonik, ada yang diletak dalam larutan isotonik. Jadi dia berbeza-beza larutan persekitaran dia. Kemudian kita ada bergerak balas. Bergerak balas ni yang kita boleh nampak perubahan. Yang kita boleh nampak perubahan dan semestinya kita nampak perubahan tu pada ciri ataupun pada keadaan sel darah merah ataupun eritrosit lah keadaan eritrosit kemudian dimalarkan dimalarkan ni tidak berubah kita ada suhu persekitaran dan jenis sel kita tak boleh guna sel manusia lepas tu kita guna sel haiwan tak boleh ya kita guna sel manusia kita guna sel tumbuhan tak boleh juga kita guna sel manusia kita guna ameba tak boleh juga dia kena dimalarkan satu jenis sel sahaja sebab kita tak tahu Adakah sel tu dia mempunyai uh, kepekatan larutan di dalam tu adalah sama dengan di luar. Dia berbeza-beza jenis sel. Okay? Kita ambil sel darah, kita ambil sel kulit pun tak boleh juga. Tak boleh juga. Dia kena sel yang sama. Kemudian kita ada radas dan bahan. Jadi cikgu tak nak pergilah satu persatu radas dan bahan ni ya. Tolonglah ya nama pelajar biologi, pelajar sains kena tahu beza antara bahan dengan radas kalau bahan dengan radas pun kamu tak boleh nak bezakan ini satu masalah yang sangat-sangat besar ya sangat-sangat besar dia bukan tak dapat beza kadang-kadang dia keliru yang mana satu bahan yang mana satu radas okey alat radas ni apparatus bahan ni material ya yeah? Okey, kita ada slide mikroskop. Tak yalah yang ni kamu pergi tengok nanti. Kemudian, hmm, darah tikus kita guna darah tikus eksperimen ni guna darah tikus tapi ingat ya eksperimen ni tak semestinya kena ikut 100% apa yang cikgu tulis ni ataupun yang ada dalam uh, screen ni ya jadi dia berubah-ubah ikut kesesuaian makmal tu ada apa dan kadang-kadang dia tak ada darah tikus dia ada darah ayam gunalah darah ayam tak ada masalah jadi ikut kepada kesesuaian makmal tu macam mana asalkan dia punya cara atau kaedah tu dia menggambarkan situasi yang sama akan membolehkan dapat result yang sama tak ada masalah boleh jadi boleh ubah suai ya dalam keadaan yang ni teknik dan te apa ni teknik dan kaedah ni dia berbagai-bagai ha, dia bukan kamu rasa yang ada dalam buku teks itu sahaja yang ada tak dia macam-macam cara dia nak dia nak dia nak lihat keadaan sel tu bagaimana kemudian larutan garam 0.15 Kemudian larutan garam 0.5. Kemudian ada air suling. Jadi kalau yang ini, ha, yang ini lebih kepada untuk hipertonik. Kamu tulis lah ya. Kamu dapat nanti, cikgu bagi modul ni. Kamu dapat, kan ada ruangan-ruangan kosong ni, kamu tulis. Kamu jangan malas. Kan malas ni adalah satu penyakit lah. penyakit untuk orang gagal. Sebab apa? Kalau dia malas, apa pun dia tak nak buat. Jadi dia dia bermasalah nanti. Kamu kena cuba rajin sedikit, rajinkan diri sedikit kan. Jadi hi hypertonic kemudian ha, kalau di larutan 0.15 ni adalah isotonic. Kemudian yang ini adalah hypotonic Okey, ha, jadi kamu nampak tak kat sini? Yang ini kita ada slide lah, slide kaca. Okey, ha, ataupun slide mikroskop slide mikroskop kat sini ha, kemudian atas ni adalah kaca penutup kaca penutup kaca penutup bawah ni adalah slide mikroskop jadi kita ada guna mikroskop cahaya kan jadi kita titiskan darah dekat sini atas slide ni ok titiskan darah atas slide ha, bila kita titiskan darah atas slide kita ada 4 slide semua. Jadi yang pertama ni yang pertama ni kita tak letak dia apa-apa sebab kita nak tengok keadaan darah dalam keadaan dia normal, dalam keadaan normal. Keadaan normal dia macam mana? Okey. Yang ini kita letakkan air suling. Kita titiskan dia air suling. Kemudian yang ini kita letak a uh, 0.15. 0.5 pun tak apa. Ini 0.15 Larutan garam Okey. Jadi kemudian kita akan Check lah Kita akan check Kita biarkan dia lah ha, Biarkan dia dalam Jangka waktu tertentu Kemudian barulah kita Check dia Okey. Jadi ini adalah keadaan Macam mana Eksperimen tu nak dijalankan Lagi bagus Kalau kita dapat baca Prosedur dia Satu persatu kita baca prosedur. Sebab bila kita baca prosedur, kita dapat tahu macam mana ayat tu dibina. Okey? Ayat tu dibina supaya jadi panduan kita lah. Ha, jadi, macam mana kita nak tulis nanti kita ada panduan. Ha, selalunya, bila ada panduan ni lagi mudah sebenarnya bagi kehidupan kita. Bila tidak ada panduan, kita nak bermula tu kadang-kadang kita tak tahu dekat mana. Bila nak bermula, tak tahu dekat mana, dia menyusahkan kita. Dan benda yang susah ni dia akan menyebabkan kita drag nanti. Kita akan lambat kita nak buat. Jadi empat keping slide dilabel WXYZ. Jadi kita label lah dah ha, tukar warna lain. Da w X Y Z. Ok Kemudian setitik darah dititiskan di slide W. Bentuk sel darah merah diperiksa guna mikroskop cahaya. Jadi yang ini kita tak letak apa-apa Campuran. Kita nak letak apa-apa campuran pada darah. Sebab kita nak tengok sutu darah tu macam mana. Okey? Ha, sutu darah merah tu macam mana. Jadi, dia bentuk baik kongkif. Kemudian, dia warna merah. Okey? Ha. Kemudian, dia bentuk bulat lah kan? Setitis air suling dititiskan di slide X. Kemudian, ditutup dengan penutup kaca setitis darah di apa ni di di titis di tepi kaca penutup supaya ditarik uh, masuk ke penutup kaca. Yang ni teknik sajalah ya. Uh, teknik ni cikgu kat sekolah lah kena ajar macam mana. Supaya nanti sebenarnya kita kena pastikan lapisan darah tu berada dalam keadaan yang paling nipis sekali. Dan kamu kena ingat mikroskop cahaya tu dia nak menyebabkan ataupun dia bagus nak nak digunakan apabila lapisan yang kita guna adalah lapisan yang paling nipis sekali. Kalau lapisan tebal, lapisan darah tu dia tebal. Dia berlapis-lapis. Dan kadang-kadang susah kita nak nampak bentuk struktur bagi sel darah merah tu. Ha, sebab tu dia ada teknik ni. Jadi cikgu tak, tak terang lah tentang lebih lanjut tentang teknik ni. Benda ni dia technical, Dia kena buat dalam makmal. Okay? Okay sel darah merah diperhati menggunakan mikroskop cahaya, jadi kita ada mikroskop cahaya ni pun ada teknik macam mana nak guna, kita nak letak dia macam mana, kemudian kita nak observe dia bermula dengan uh, resolusi yang paling rendah sekali, dah nampak nanti baru kita tukar resolusi yang seterusnya kemudian kita adjust dia punya uh, power dia adjust dia punya uh, resolution dia, kemudian barulah lah kita naik lagi power dia, kalau kita nak guna minyak pun boleh guna minyak sebab minyak tu dia punya medium Cahaya dia tu adalah minyak Kalau yang tak guna minyak Medium ni kita guna uh, Biasalah medium udara ni Okey Kemudian langkah tiga diulang Guna larutan 0.1 dan 0.5 Okey Untuk Y dan Z Okey okay. Uh, Jadi Kalau dalam keadaan biasa uh, Ini W lah Pemahatan kita W Sebab apa? Sebab dia bentuk by konkif kemudian kita nampak dia bentuk bulat itulah dalam keadaan normal ok dalam keadaan normal kemudian kalau yang diletak dalam air suling letak dalam air suling maksudnya apa bila diletak dalam air suling yang di luar ha, cikgu padam ni balik bila letak dalam air suling Air suling yang di luar. Yang di luar tu adalah hipotonik, larutan hipotonik. Maksudnya dia tinggi keupayaan air, tinggi keupayaan air. Water potential dia tinggi, tinggi keupayaan air. Tinggi keupayaan air. Yang di dalam ni dia rendah keupayaan air. Maksudnya dia tinggi dia punya zat terlarut. Jadi menyebabkan air akan masuk daripada luar ke dalam. Jadi bila air masuk daripada luar ke dalam Sel tu nanti sampai satu tahap Dia tak boleh nak menampung lagi dah Air yang masuk sehinggalah dia pecah Okay ha, Dia pecah Bila dia pecah Bila dia pecah Dia akan Keluarlah bahan-bahan yang ada di sitoplasma tu Dan kemudian Dia akan mengalami proses yang kita panggil sebagai Hemolisis Okay ha, Dia akan mengalami proses yang dipanggil sebagai Hemolisis Kemudian dimasukkan dalam larutan isotonik. Jadi larutan isotonik ni yang 0.15 ni yang Z 0.15 isotonik. Jadi dia akan ada masuk dan keluar. Okey, dalam kadar yang sama tidak mengalami nampak sangat perubahan kepada sel. Seterusnya masuk dalam larutan 0.5 Mula ni lah. Okay, yang larutan hipertonik. Jadi, larutan hipertonik yang dekat dalam ni, Okay, yang dekat dalam ni dia punya air lagi banyak berbanding dengan luar. Air lagi banyak, dalam air lagi banyak. okay ha, tinggi keupayaan air. Berbanding dengan luar. Jadi menyebabkan air daripada dalam keluar. Air daripada dalam akan keluar. Jadi bila air daripada dalam keluar, dia menyebabkan sel tu akan mengecut. Keadaan sel darah merah ni kita panggil sebagai krenasi. Nasi. itu pemahatian lah dan cikgu dah terang banyak lah tentang ni pada pemahatian ni dan sekarang ni kita pergi kepada perbincangan sel darah merah yang dimasukkan dalam air suling ataupun larutan hipotonik dimasuki air secara osmosis, ingat ya pergerakan air selalu kita sebut osmosis kamu tak belajar pergerakan air melalui pengangkutan berbantu tak itu pun ada juga facilitated diffusion air. Kita tak belajar yang itu. Uh, yang selalunya untuk yang SPM punya level ni, air dia bergerak osmosis. Osmosis ni seolah-olah macam resapan ringkas. Tapi resapan ringkas tu dia melibatkan bahan atau zat terlarut. Air ni adalah melibatkan keupayaan air daripada kawasan air tinggi ke kawasan air rendah. Sel darah merah mengembang, meletus serta melepaskan hemoglobin. Nampak tak? Dia lepaskan bahan-bahan dia. Jadi, hemoglobin ni adalah pigmen-pigmen merah. Okey? Yang ada di dalam sel darah merah lah. Yang ada di dalam eritrosit. Dan bila dia dilepaskan. Okey? Fenomena ini dikenali sebagai hemolisis. Bentuk dan saiz darah merah tidak berubah dalam larutan 0.15. Larutan ini merupakan larutan isotonik bagi sel darah merah. Ha jadi kemungkinan juga kita tak dapat jawapan yang macam ni. Kemungkinan dia adalah larutan yang uh, hipotonik pun boleh jadi juga. Kalau dia dia kita tak dapat isotonik tu, maksudnya ada satu hipotesis gagal. Hipotesis tidak diterima. Ramalan kita tu salah. Ha tapi di sini dia nak bagi tahu 0.15 ni adalah isotonik. Sel darah merah mengecut di dalam larutan garam. Larutan hipotonik hipertonik. Keadaan ini disebabkan kehilangan air dari sel darah merah secara osmosis. Fenomena ini dikenali sebagai krenasi. Jadi, perbincangan ni, perbincangan ni kita kena ceritakan apa benda yang berlaku di permahatian kita. Kita nampak sesuatu, tapi kita kena bincangkan apa yang kita nampak tu dan kenapa dia boleh berlaku macam tu apa yang berlaku, proses apa yang berlaku, keadaan dia macam mana, semua perbincangan tu adalah dalam bahagian perkara perbincangan ni. Ya, okay, perkara perbincangan ni. Okey, yang akhir sekali kesimpulan, sel darah merah akan mengembang dan meletus apabila diletakkan dalam larutan hipotonik. Akan mengecut apabila direndam dalam larutan hipertonik dan tidak ada kesan di dalam larutan isotonik. Okey, ha, jadi ia ini secara kesimpulan lah. Okay. Uh, kita kena jawab balik untuk yang hipotesis. Okay. Untuk kesimpulan. Jadi ini adalah aktiviti 3.3. Jadi cikgu harap kamu dapat faham. Dan tak semestinya kena 100% ikut seperti yang cikgu terangkan lah. Dalam lab ni kadang-kadang macam-macam boleh berlaku. Kadang-kadang uh, kita kamu mungkin tak guna 0.5, kamu guna 0.7 pun tak ada masalah. Kamu tak guna 0.15, kamu guna 0.2 pun tak ada masalah juga. Jadi tengoklah keadaan dia macam mana. Kadang-kadang ha, tak guna larutan garam, guna larutan gula pun boleh juga lah. Jadi dia berubah ikut keadaan, berubah ikut makmal kamu macam mana. Ya, makmal kamu macam mana. Jadi ini adalah aktiviti 3.3. Cikgu harap kamu dapat faham dan kemudian daripada kefahaman ni, kalau kamu masuk lab dan buat, kamu dapat lihatlah apa tujuan utama lab yang berjalan hari itu. Dan dia dapat memudahkan kamu kalau ada masalah ke apa ke, kamu dapat faham kenapa benda tu berlaku. Ya?